Mari kita lakukan beberapa masalah berkenaan menggraf persamaan lainnya. Terdapat beberapa cara untuk grafkan persamaan lainnya dan apa yang kita lakukan dalam video ini ialah cara paling asas. Kita akan plotkan beberapa nilai dan kemudian menyambungkan titik-titik. Jadi di sini kita ada satu persamaan lainnya. Saya akan menulis mula kerana ianya mungkin terlalu kecil. Y ialah persamaan dengan 2X tambah 7. Saya mahu grafkan persamaan lainnya ini. Sebelum saya menggunakan kertas graf, apa yang saya boleh lakukan ialah setkan satu jadual di mana saya akan memilih beberapa nilai X dan kemudian saya akan dapat ketahui apakah nilai Y yang berkaitan dengan setiap daripada nilai X tersebut. Jadi sebagai contoh, jika X ialah bersamaan dengan, mari saya mulakan dengan asas. Jadi, jika X ialah bersamaan dengan negatif 2, saya harus katakan apakah dia Y. Oleh itu, saya gantikan negatif 2 di atas sini. Ia akan menjadi 2 darab negatif 2 tambah 7. Ini ialah negatif 4 tambah 7. Ia adalah bersamaan dengan 3. Jadi, jika X ialah bersamaan dengan, saya cuma memilih X secara rawak. Ia mungkin menunjukkan, saya mungkin lakukan 3 atau 4 titik di sini. Jadi, apa yang terjadi apabila X ialah bersamaan dengan 0. Kemudian, Y akan menjadi bersamaan dengan 2 darab 0 tambah 7. Akan menjadi bersamaan dengan 7. Saya akan naikkan kepada 2. Anda boleh naikkan kepada 1 atau anda boleh memilih nombor secara rawak. Jadi, jika X ialah bersamaan dengan 2, apakah Y? Ia akan menjadi 2 darab 2 tambah 7. Jadi, jika 4 tambah 7 ialah bersamaan dengan 11, saya boleh teruskan plot titik untuk seterusnya. Kita harus punya E. Cukup untuk memplotkannya. Sebenarnya untuk memplotkan mana-mana garisan, anda hanya perlukan 2 titik. Jadi kita sudah mempunyai lebih daripada itu. Okey, ini ialah garis yang benar. Apa yang berlaku jika X ialah bersamaan dengan 4? Kita tidak perlu tinggikan pada 2. Mari kita lakukan ianya bersamaan dengan 8. Atau pilih mana-mana nombor secara rawak. Kemudian Y akan menjadi 2 darab 8 tambah 7. Di mana, ini mungkin kita keluar daripada kertas graf kita, tetapi 2 darab 8 ialah 16, tambah 7 ialah bersamaan dengan 23. Sekarang mari kita grafkan. Mari saya lakukan paksi Y saya di sini. Ini ialah paksi Y saya. Mari saya lakukan paksi X saya. Saya punya banyak nilai positif di sini, jadi banyak ruang pada sebelah positif Y. Ini ialah paksi X saya. Dan kemudian saya gunakan titik X ialah bersamaan dengan negatif 2. Itu ialah negatif 1. Itu ialah 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini ialah nilai X kita. Kemudian kita boleh naik ke atas kepada paksi Y. Saya akan lakukannya pada skala yang berbeza sedikit kerana nombor-nombor ini akan menjadi besar dengan cepat. Jadi saya akan mungkin lakukan kenaikan sebanyak 2. Oleh itu, ia akan menjadi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, dan 16. Saya terus naikkan nilai di situ, tetapi mari kita plotkan titik-titik di sini. Jadi koordinat pertama yang saya dapat ialah dengan negatif 2, Y ialah bersamaan dengan 3. Maka saya akan lukiskan koordinat, ia akan menjadi titik negatif 2, 3. X ialah negatif 2, Y ialah 3. 3 akan diletakkan di situ. Maka itu ialah yang pertama, negatif 2, 3.
Kemudian titik kita yang seterusnya, 07. Kita akan lakukan ia dalam warna 07, X ialah 0, Y ialah 7. Di situ. 07. Kita punya yang satu dalam hijau di sini. Titik 2.11. 2.11 akan tetap betul di sini. Dan kemudian ini ialah titik yang terakhir. Sebenarnya ia akan disinggirkan daripada graf saya, 8.23. Ia akan terletak di atas, di tempat yang tertentu. Jika anda boleh lihat apa yang saya lakukan, ini ialah 8.23. Jika kita sambungkan titik-titik, maka kita akan dapat lihat satu garisan lurus. Kita sambungkan titik-titik ini, saya melukis menggunakan tangan, jadi ianya mungkin bukan garis lurus yang sempurna. Jika anda gunakan komputer, anda akan mendapat garis lurus. Jadi anda boleh terus memilih nilai X dan cari yang berkaitan dengan nilai Y. Dan di situasi Y ialah fungsi nilai X kita. Jika anda terus plotkan setiap titik, anda akan dapat semua garis. Jika anda pilih setiap X yang berkemungkinan dan plotkan setiap satu, anda dapat setiap titik pada garisan. Mari kita lakukan permasalahan yang lain. Di lapangan terbang, anda boleh menukar duit anda dari dolar kepada euro. Cost of risk ialah $5. Bagi setiap tambahan dolar, anda akan dapat euro 0.7. Buatkan satu jadual ini dan plotkan fungsi ke dalam graf. Gunakan graf anda untuk menentukan berapa banyak euro yang anda akan dapat. Jika anda beri pejabat $50, saya akan tulis euro ialah bersamaan dengan. Okey, jadi mari kita lihat. Ianya akan menjadi dolar. Maka anda akan mendapat dolar. Mereka akan mengambil $5. Jadi dolar tolak 5. Oleh itu, cost of risk ialah $5. Dan kesemua baki ialah baki anda. Anda akan dapat euro 0.7 untuk setiap baki dolar. Anda akan dapat 0.7 untuk apa-apa baki yang tinggal. Jadi ini ialah kaitannya. Sekarang kita perlukan titik, kita sebenarnya boleh menjawab soalan yang diberikan. Jika anda beri mereka $50, anda tidak perlu tengok graf. Kita akan melihat pada graf selepas ini. Maka jika anda lakukan euro bersamaan dengan, jika anda berikan mereka $50, ia akan menjadi 0.7 darab 50 tolak 5. Anda berikan mereka 50. Mereka akan mengambil 5 sebagai yuran servis. Jadi ini ialah hanya $45, ia akan menjadi 0.7 darab 45. Saya boleh lakukan ia sekarang, 45 darab 0.7. 7 darab 5 ialah 35. 4 darab 7 ialah 28, tambah 3 ialah 31. Dan kemudian kita hanya ada satu nombor di belakang perpuluhan, cuma 7 ini. Jadi ianya 31.5. Oleh itu, jika anda beri mereka $50, anda akan dapat euro 31.5. Euro bukan dolar. Mari kita telah menjawab soalan ini. Mari kita lakukan secara grafik. Mari kita buat satu jadual. Mungkin saya patut keluarkan kalkulator. Saya akan merujuk kepadanya sedikit. Jadi mari andaikan anda memberikan mereka dolar. Dan berapa banyak euro yang anda akan dapat. Saya akan meletakkan beberapa nombor secara rawak. Jika anda beri mereka $5, mereka akan ambil $5 anda untuk yuran. Jadi anda akan dapat $5 tolak 5, iaitu
1 darab 0-7, maka anda tidak akan mendapat apa-apa berpulangan. Oleh itu, tiada alasan munasabah untuk anda melakukannya. Kemudian, jika anda beri mereka $10, apa yang akan terjadi? Jadi, mereka beri anda beri $10, 10 tolak 5 ialah 5 darab 0.7. Anda akan dapat $3 atau saya patut katakan euro 3.50. 3.5 euro anda akan dapat. Sekarang apa yang berlaku sekiranya anda beri mereka $30? Saya akan katakan 25. Jika anda beri dia $25, 25 tolak 5 ialah 20. 20 darab 0.7 ialah $14. Saya akan buat satu lagi nilai, maka kita beri mereka $55. Ia akan menjadikan matematik lebih mudah. Kemudian tolak 5 keluar. 55 tolak 5 ialah 50 kali 0.7 ialah $35. Adakah ia benar? Ianya benar. Anda akan dapat euro 35 sepatutnya. Kesemuanya ialah euro. Maaf. Mari kita plotkan ini. Kesemua nilai ialah positif. Jadi saya hanya perlu lukis suku yang pertama di sini. Dan dolar mari kita buat penambahan iaitu 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Saya buat pasir X lebih pendek daripada apa yang saya perlukan. Menaik ke 55 dan kemudian pasir Y. Saya akan naikkan ke 5. Jadi ianya 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Ianya agak terlebih bagi pendekatan 35. Mari kita plotkan titik-titik ini. Saya beri mereka $5, saya dapat euro kosong. Ini ialah euro. Ini ialah dolar. Dolar ialah pembeli ubah tidak bersandar dan kita dapat cari euro daripadanya. Oleh itu, euro yang saya dapat bergantung pada dolar yang saya dapat. Jadi, saya beri mereka $10, saya dapat euro 3.50. 3.50 ianya agak sukar dibaca. Jadi, ianya sesuai untuk kawasan ini. Saya beri $25, saya dapat euro 14. 25, 14 ialah bahagian ini. Dengan nyata, saya melukis menggunakan tangan. Jadi, ianya tidak terlalu tepat. Saya dapat $55, saya dapat okay, 55, 35 di sini. Saya akan menyambungkan titik-titik dan saya patut dapat sesuatu yang kelihatan agak hampir dengan garis. Jika saya lakukan dengan komputer, ianya akan menjadi betul-betul satu garis yang lurus. Ia kelihatan agak baik. Jadi kita lakukan apa yang mereka suruh kita lakukan. Gunakan graf anda untuk menentukan jumlah euro yang anda akan dapat jika anda beri pejabat $50. Ini ialah 50. Jadi kita teruskan. Saya ialah graf dan kemudian anda boleh menyelesaikannya. Sebenarnya saya lukis titik akhir pada graf salah sedikit. Mari saya bagi 35 di sini. Mari saya lukiskan semula titik. 35 di sini secara kasar. Jadi 55, 35 ialah di situ. Jadi mari saya lukiskan garis saya. Ia akan kelihatan saya kehilangan 25. 25, 14 ialah di sini. Maka graf saya akan kelihatan seperti itu. Ini ialah usaha terbaik saya. Sekarang mari kita jawab soalan.
Kita berikan mereka $50 di situ. Anda ke atas. Okey, $50. Orang tersebut akan mendapat. Anda pergi bahagian sebelah kiri. Ianya betul dalam 31.50. Kita akan dapat tahu cara tepat menggunakan formula dan anda akan dapat lihat dari graf dan cari jumlah dolar. Jika anda beri mereka $20, anda akan pergi ke sini. Anda akan dapat cari $20 harus menjadi 7.50. Ketidaktepatan dalam graf dalam lukisan saya menjadikan graf kurang tepat. Anda akan katakan 20 tolak 5 ialah 15. 15 darab, okey, sebenarnya ianya sedikit lebih daripada $10, iaitu benar. Ianya di sini. Saya akan letakkan $20 ke dalam sini. 20 tolak 5 ialah 15. 15 darab 0.7 ialah 10.50 dolar, iaitu di sini. Maka anda boleh lihat mana-mana titik jumlah euro anda akan dapat. Mari kita lakukan satu ini ialah kita akan lakukan sedikit pembacaan graf. Graf saya rasa kita guna graf di bawah. Oleh itu, graf di bawah menunjukkan carta perbualan untuk menukarkan antara berat dalam kilogram dan berat dalam pound. Gunakannya untuk menukar ukuran ini. Kita ada kilogram di sini dan pound di sini. Jadi mereka mahu 4 kilogram dalam berat pound. Jadi jika kita lihat di sini, 4 kilogram ialah di sini. Mari kita ikut graf ini. Pada itu 4 kilogram kepada pound, ia kelihatan seperti saya tidak tahu. Ianya sedikit bawah 9 pound. Jadi kurang sedikit dari hampir. Saya akan lukiskan, tuliskan hampir 9 pound. Anda tidak akan nampak dengan tepat. Ianya sedikit kurang daripada 9 pound di sini. 4 kilogram sekarang 9 kilogram. Kita ke sana. 9 kilogram. Okey, kita ke atas. Ia kelihatan hampir tepat 20 pound. Di sini mereka berkata 12 pound kepada berat kilogram. Sebenarnya kilogram ialah jisim tetapi saya tidak perlu terlalu teliti. Oleh itu 12 pound. Kita ke sana. 12 pound dalam kilogram kelihatan seperti 5, 1 per 2. Lebih kurang 5, 1 per 2. Dan kemudian 17 pound kepada kilogram. Jadi 17 di situ. 17 pound kepada kilogram kaitan hampir dengan 7, 1 per 2 kilogram. Okey, diharapkan contoh-contoh dapat membantu anda lebih selesa dengan graf, persamaan dan membaca graf. Okey, kita jumpa pada video yang